Salah. Ni FK je. Eh, Tensi sian. Studio. Haha, let's start this man, I want him. Dia lompat je lah, tak kau boleh claimer. Siapa? Aku masuk dulu. Babi, sidik kau kan lah. Dah kat dalam. Cakap macam kat toilet sial. Oh, sorry. So far eh? So far. Dekat B ada, bilas. Eh, kat A, kat A. Okay, entry. Parah, come je. Come, dog. Dah keluar. Haa, dog. Nah tu, dog. Bak, dog. Anjing. Eh, tapi dia punya sniper laju tau. Siapa? Oh. Ni, what's he this way? Oh. Dia miss aku tu ni? Laju pun. Aku lagi laju lah. Kalau aku nak pakai lah. Kau tengok sidik. Eh, best cut. Down. Sorry lah, kau star tak buat kerja lah. Kau star buat kerja lah. Tak nak cakap lah. Banyak ni grenade. Beri aku, belakang. Banyak asal grenade dorang. Kau tahu lah dia aku mana. Eh, pergi mak, rotate. Serius. Eh, dia tu Singapore lah. Mission accomplished. Eh, aku kosong 3 weh. Eh, buddy. Dah lah ya. Kira mana? Kau kat top. Headshot. Spawn dia. Eh, belakang kawan. Alah! Lu, sial. Spawn dia satu. Aduh. Yelah. Satu je pun. Mission accomplished. Dah orang Singapura apa? Habis dorang. Body eh. Mana ni? Sofa. Eh, aku dah belah babi. Lega. Kimak. Biasa.
One leaf bagi tu. Tiga apa lah aku dulu hidup. Hah? Hmm? Tri. Hmm? Ali nampak aku ambil loading. Nampak. Hah? Kenapa? Asal aku tak nampak kamu ni? Aku tak reload dulu habis. Hah? Tengok dua. Payu. Atas eh. Eh bodoh lah. Revenge. Mission accomplished. Let's roll. 36. Jadi berapa orang? Satu. Okey. Aku lompat satu ya, tak tengok. Betullah. Tahu. Eh kau ke tak? Melekat bodoh. Mission fails. Eh aku buat apa saja? Aku stun. Tunggulah orang. Ya aku stun ya. Stun. Hey, EU top. Hey, EU top pula. Kau top. Hey. Atas situ orang boleh eh. Aku nampak, nampak. EU ada. Babi aku seorang. Anjing. Kau 47 naikkan lagi jadi kau. Ini. Dah masuk. Mission fail. Satu hit bapak kau. Kaki tak dengar. Hey. Alah. Satu spawn. Satu spawn satu kargo. Kargo B. Wow, dia tembus. Oi. Bentar di Discord eh. Mission failed. Relax je. Jom lah, habiskan lah. Begini lah. Rasa ya. Aku pula kena. Simak lah dia. Eh, tengoklah di sini. Dah ada tau tolong dah. Ada lagi satu kan. Eh?
Babi demi seorang. Lu nak kurang. 8-7 buat apa?